adalah sebagai satu teamwork. Kita sebagai satu teamwork. Kalau tanpa anda semua, kita memang rasa tak sempurna lah. Okay. Perkara ketiga kan memang bersyukur sebab sentiasa company kan ada sentiasa memang tolong kita lah sebab macam semalam kan ada cicit-cicit ada kecek-kecek kan dengan company lain punya leader lah. Mereka pada tahun pertama lockdown kan tahun 2019 kan mereka memang sangat kesian tapi sebab forward kan kita company memang tukar kita online kan sangat cepat jadi kita masih dapat banyak rezeki dan tahun ni kan pun ada banyak peningkatan juga. Seperti Sifu saya cakapkan, kita kena baca buku. Jadi, ini buku. Seven Habit. Jadi hari ini kan untuk take home value, saya nak sharing buku ni. The Seven Habit. Sebab buku ni saya rasa sangat penting lah. Tapi kalau baca bahasa masalah kan, macam cabaran betul tak? Macam cabaran betul tak? Jadi hari ini saya akan translate sikit, untuk guna bahasa saya. Tapi saya rasa saya punya bahasa sekarang kebanyakan rakan-rakan memang boleh faham lah. Jom. Rasa boleh nampak slide saya kan? Jadi ini 7 habit kan? 7 habit yang highly efficiency people. Jadi ini 7 habit yang orang yang productivity lah, sangat productivity apa yang mereka ada. So yang pertama kan, yang paling pertama 1 hingga 7 ni dia ada dalam 3 bahagian. Ada dalam 3 bahagian. Bahagian pertama, dia akan ajar kita macam mana jadi orang yang boleh independent. Sebab mula-mula kan kita sentiasa perlu upline kan untuk nak tolong. Macam mana kita tali orang yang sentiasa perlu orang tolong sampai kita boleh independent. Biasanya kalau ikut sini kan memang boleh tali VIP sampai ke manager. Macam dulu 1 hingga 3 kan. Lepas tu bahagian kedua adalah 4 hingga 6. 4 hingga 6. Masa ni kan kita sudah independent dah. Masanya boleh bertikali dah. Tapi sudah boleh bertikali kan tak bermakna kita tak kerjasama dengan rakan-rakan. Kita kan ada perlu kan bekerjasama dengan semua team, dengan semua sideline, dengan company, dengan upline, dengan downline. Kita kena kerjasama. Sebab kalau kerjasama kan barulah kita boleh menang lagi banyak. Lagi banyak. Yang pertama, ini tulis apa? Jadilah proaktif. Kalau tak ada English kan be proaktif. Apa maknanya be proaktif? Be proaktif kan bermaknanya kita buat kerja macam rules 1 2 3 lah. Ada satu 1 to 8 kan ada satu panggil DIY. DIY bermaknanya kita buat kerja sendiri. Kita tak tunggu upline tau. Macam kita sentiasa itu di konsep 5 langkah kan 5 langkah. Langkah pertama kan kita kena hafal GEP dan produk demo, betul tak? Selain nama. Jadi ini penting kan kita kena sentiasa proaktif. Kita tak tunggu upline pun. Macam mana proaktif? Kalau join meeting kan, dia memang macam memang kiranya proaktif. Tapi kalau kita boleh kan proaktif, kita fight Cisco A, kita alert ambassador, select supervisor, select AM, select manager, kita achieve semua insentif sebelum kita punya downline join in. Sebelum kita fighter kita join in. Bermaknanya kita kena buat dulu sebelum fighter ataupun downline kita buat. Ini kiranya proaktif. Kita tak tunggu orang sebab kebanyakan orang kan dia buat apa tahu? Dia punya fokus kan, dia fokus dengan downline. Mengapa dia tak nak buat? Tapi kan kalau ikut orang proaktif kan, dia fokus apa? Dia fokus kan untuk buat kerja dulu. Untuk tingkatkan sendiri punya pengaruh. Pengaruh sangat penting sebab kalau you dapat achieve banyak insentif kan, you memang ada banyak pengaruh. Pengaruh tinggi kan, pengaruh kuat kan, dia akan jadi orang yang positif, orang yang aura kuat kan, barulah you dapat absorb kan, lagi banyak fighter. Jadi proaktif, kita bukan tunggu kita punya fighter. Kita sendiri kena buat dulu. Kita mesti buat dulu. Nombor 2, mulakan dengan maklumat minta. Bermaknanya kan kita join forward, kita sudah tahu kan apa yang kita dapat. Kita join forward, kita mesti tahu apa yang kita dapat. Contoh kan kita join forward. Kalau untuk orang yang baru mula kita tahu kan, kalau saya usaha, saya rajin jual produk, saya rajin buat sharing, mesti saya akan dapat kenapa suara okey kan? Yang lain okey tak? Suara saya okey tak? Bagi chat long sikit. Okey? Kalau okey tak okey. Okey ya? Okey.
So, nombor 2 kan, okay, kita mesti tahu maklumat. Macam dulu mula-mula Sean kan, join forward, saya hanya nak untung 500 je. Tak pernah fikir nak untuk 5 figure, nak jadi PCM, EPCM. Tapi, saya tahu kan, saya nampak forward ada satu insentif panggil CBM. Yang CBM ni kan, dia akan dapat tukar saya punya nasib, tukar keluarga punya nasib. Itulah, saya tahu apa yang saya dapat. Jadi, saya buat apa kerja kan, ada cabaran tak? Ada orang dicek tak? Ada. Tapi saya tahu apa maklumat saya tahu apa yang saya buat mesti sampai maklumat saya. Jadi saya tak kisah cabaran, saya tak kisah reject, saya tak kisah apa pun. Saya hanya nak pergi maklumat saya saja. Nombor 3 kan utama, okey. Wah, ini susah sikit cakap. Utamakan yang penting dahulu. Sebab kita tahu kan, kita kalau buat kerja, ada beberapa jenis kerja. Okey. Semua orang buat kerja kan, ada perkara yang urgent, okey, ada perkara yang important. Okay, secara senang lah. Ada perkara yang tak urgent atau perkara yang tak important. Tapi kebanyakan masa kita buat apa? Kita buat kerja yang urgent. Apa maksudnya urgent? Okay, nak reply WhatsApp urgent. Okay, lepas tu nak pergi beli makanan urgent. Okay, tapi ini benda urgent kan, kadang kalau tak important tau. Okay, apa benda important? Time forward kan, benda important adalah kita kena sentiasa menaja, sentiasa kena GEP, sentiasa kena sharing produk. Itulah benda yang sangat important setiap hari kita perlu buat. Tapi kebanyakan orang kan, kalau mula forward kan, dia tak tahu apa yang important. Kebanyakan masa kan, dia pergi buat kerja yang urgent dulu. Seperti untuk orang part time kan, dia buat kerja yang bos dia suruh buat. Dia jaga anak. Ini semua tak salah tau. Dia jaga anak, jaga ibu bapa. Tapi dia tak buat kerja yang important. Tak pergi menaja, tak pergi buat sharing, tak pergi buat selling, tak pergi buat follow up. Akhirnya insentif dia tak nampak. Tapi kalau kita setiap hari kan buat kerja yang important, kita buat 3S, sponsor, selling dan servicing. Kita recruitment, kita konsisten buat kan. Akhirnya akan nampak kan, saya achieve 5cc, saya achieve ambassador, saya achieve manager, saya achieve F2D, saya achieve semua insentif tahun forward. Sebab kita buat benda yang important. Yang benda yang sangat penting lah. Penting dulu. Tapi kadang-kadang benda yang penting kan, dia tak urgent. Contoh macam local trip, local incentive kan. 1 tahun, CBM 1 tahun. Biasa orang fikir kan, awal tahun kan, relax dululah, tak apa. Ada masa lagi. Relax sampai bulan 6 habis cerita. Jadi kadang-kadang kita kena tahu kan apa yang kita nak, kita buat benda yang sangat important. Important adalah 3S dalam forward. Kalau kita buat benda ni kan, buat 3 perkara 1 hingga 3 ni kan, kita akan jadi independent. Bermaknanya kita akan bentang GEP per kali. Lepas tu kita ada tahu goal setting kita sendiri. Lepas tu kita buat benda yang sangat urgent, sangat important. Yang penting. Kalau lepas ni kita kena upgrade 4 hingga 6. Nombor 4 kan berfikir secara win-win. Apa bermaknanya secara win-win? Sebab kita tahu kan dalam business forward kita ada banyak lakan-lakan. Kita semua ni adalah downline kepada Rexmont. Kita adalah downline kepada Rexmont. So kita ada downline kepada Rexmont, kita ada lakan, sama-sama buat forward. Apa yang kita buat, kita kena fikirkan macam mana kita boleh team up dengan side lain. Macam mana kita boleh bekerja sama dengan side lain kan, supaya kita semua orang dapat menang. Macam mana bekerja sama dengan upline. Macam mana bekerja sama dengan downline juga. Bekerja sama dengan semua orang. Dan fikiran tu kena semua orang menang adalah win-win. Kalau ada fikir win-win kan, setiap orang, setiap grup, setiap kumpulan kan boleh kerja sama dengan kumpulan. Jadi semua kumpulan menang, semua kumpulan ada CBM, semua kumpulan ada GLT. Ini panggil win-win. Ini panggil win-win. Nombor 5, usaha yang untuk memahami dulu, kemudian untuk difahami. Apa maksudnya? Nombor 5 ni kan, kita bermakna sebab kita kan manusia sangat biasa tau. Kita ada satu mulut, tapi kita ada 2 telinga. Kebanyakan orang kan, dia suka cakap tapi dia tak nak dengar. Sini buku dia cakap apa? Kita kena sentiasa dengar. Kemudian baru kita cakap. Kita kena dengar dulu. Kita dengar, kita kena belajar. Kita kena belajar dengan upline, belajar dengan sideline, belajar dengan semua orang, belajar dengan downline juga. Lepas kita belajar, kita proses, kita pergi cakap.
Baru kita pergi cakap. Ataupun kita kena tahu kan. Kita kena tahu, okey, kita punya downline, okey, punya kekuatan. Kita punya sideline punya kekuatan. Upline kita punya kekuatan. Barulah kita boleh fikir secara macam mana nak menang. Jadi tengah sangat penting tahu. Tengah sampai. Nombor 6, hubungan sinergi. Sinergi bermaknanya kan, okay, macam satu jam, okay, satu jam, okay. Jam kan, dalam jam ada banyak gear. Itu gear kan, ada gear besar, gear kecil, ada gear yang ada pelbagai bentuk, pelbagai warna kan, okay. Kalau tanpa semua gear, okay, itu jam dia tak boleh pusing, tak boleh nak jalan, okay. Jadi dalam networking pun sama juga, kita ada banyak lakan-lakan. Semua lakan-lakan ada kelebihan sendiri, kehebatan sendiri. Kalau kita tahu kan, kumpulkan semua orang punya kehebatan, jadi kita seperti jam. Semua boleh jalan. Barulah sama juga kita akan win-win. Macam BOI lah kita hari ni. Semua orang boleh jadi win-win. Semua boleh jadi win-win di sini. Okay. Nombor 7, okay, sharpen the saw. Sharpen the saw. Apa bermakna sharpen the saw? Maksudnya kita sentiasa kena ulang 1 hingga 6. 1 hingga back to basic lah, macam malam tu malam Isnin kan, Datuk Sifu bagi kucing kan, kita sangat penting kan sentiasa kena ulang benda back to basic, back to basic, back to basic, back to basic. Ini sangat penting lah. Jadi ini secara senang dalam 12 minit kan, okey, saya terangkan buku ni. Kalau anda rasa buku ni kan memang sangat best kan, okey, anda mesti nak cari. Sebab buku ni dalam edisi PM ada, bahasa Melayu ada, dalam bahasa Cina pun ada, dalam Inggeris pun ada. Tapi Tamil tak pastilah, okey. Tapi jadi buku ni memang sangat best tau, memang sangat best, okey. Ini untuk sharing, untuk take home value untuk semua lakan-lakan, untuk siapa ingin nak sharing, okay, you can raise your hand. Lepas tu you sharekan you punya berita baik dan you boleh sharekan apa yang you belajar ke ataupun tadi I been sharing pun semua pun okey juga, okey. First, okay, I nak jemput, okay, mic pass bagi Hasya. Hasya ada tak, Hasya? Mic pass bagi Hasya? Ada. Okay, Pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akak Asya Yassin daripada downline Salma Jamel daripada Pasir Gudang. Akak nak share sikit lah 3 kesyukuran. Alhamdulillah. Pertamanya akak bersyukur, alhamdulillah pagi ni dapat bernafas dengan keadaan kesihatan yang sihat, semakin sihat, umur pun semakin bertambah, alhamdulillah bersyukur. Akak dah masuk 61 tahun. Syukur alhamdulillah. Dan kedua, akak bersyukur alhamdulillah akak masih lagi masuk dalam kelas apa saja, kelas dalam Forever ni, sebab nak menambahkan lagi pengetahuan dan melatihkan lagi bercakap. Dan yang ketiga, syukur alhamdulillah akak mendapat support daripada suami terus buat Forever. Sebab selama ni akak pun dah lama buat macam-macam bisnes. Tapi bila masuk Forever ni alhamdulillah buat pertama kali akak dah dapat bonus, jadi suka, gembira. Selama ni buat bisnes, macam-macam bisnes, satu apa pun tak dapat. Duit banyak habis. Jadi kadang rasa putus asa. Bila agak mula-mula Forever ni mengguna je untuk kesihatan. Lepas tu tengok dia punya marketing plan makin seronok, Kak coba. Cobalah sambil kita makan, kita coba untuk share dengan kawan-kawan apa yang kita dapat kebaikan aloe vera yang kita minum selama ni. Jadi akan menambahkan kesihatan yang sihat. Jadi akak dapat share dengan kawan-kawan. Setakat ni akak dah 2 tahun lebih masuk Forever Living. Banyak jugalah mendapat support daripada kawan-kawan, pada orang yang tak kenal, yang jauh-jauh pun dapat support. Alhamdulillah lah, bersyukur alhamdulillah. Akak malam tadi dengar CBM Ina kecil, Ina besar, sekarang Ina besar. Dia punya plan dia punya tunjuk duit tu macam berkobar-kobar, lagi panas orang dia buat je kan. Dia tunjuk duit tu, tapi alhamdulillah lah. Jadi kita dapat masuk ni, kita dapat pengetahuan dia sikit-sikit, pengalaman dia, cabaran dia. Jadi kita pun sama, semua ada cabaran.
Jadi cabaran tu kita, cuma masing-masing punya cabaran lah. Tapi alhamdulillah apa yang akak terima dalam 2 tahun ni cabaran memang banyak. Tapi alhamdulillah kita dapat kekuatan. Yang utamanya kita kena rajin masuk kelas. Bila kita masuk kelas, kita down, kita boleh naik balik. Semangat kita datang balik. Jadi akak mintalah semua ni rajinlah masuk kelas. Jadi, apa je kelas, bukan tabayaki je. Apa-apa kelas forever diadakan, kita masuk. Jadi kita dapat menambahkan pengalaman kita, kita dapat kekuatan semangat kita. Bila kita kurang masuk kelas, kalau kita down, memang kita memang susah. Sebab apa? Semangat kita tak ada. Yang luar banyak api-api. Jadi kita kena rajin masuk kelas. Itulah akak terima kasih pada Ina yang bagi semangat lagi akak. Apa yang akak nak dalam forever ni insya-Allah akan dapat. Akan capai. Cepat dengan paling cepat itu kuasa Allah. Kita minta pada Allah. Cuma kita dapat membantu orang yang sihat. Apa yang orang perlu dalam forever ni ialah kita membantu orang yang tak sihat jadi sihat. Sekarang akak pun dah banyaklah membantu kawan-kawan yang sama sebaya dengan akak yang banyak ada masalah kesihatan. Alhamdulillah yang diorang ada bagi support. InsyaAllah akak ucapkan terima kasihlah pada Ina dan Datuk Resman. Hari ni dia tak ada kan. Dia pun banyak bagi kita semangat dan banyak bagi coaching kat kita tiap-tiap kali. Kadang hari Senin pagi dia buat tabayaki, malam pun dia buat tabayaki. Jadi kita kena ikut. Semangat kita pada dia tu memang kita kena ikut. Alhamdulillah lah. Akak pun tak boleh cerita banyak, ramai lagi yang kat tangan kan. Jadi akak nak minta dalam tabayaki ni, mana yang ada minta doakan akak kesihatan akak sihat dan akak terus dalam forever, tak akan tukar lagi. Inilah satu matlamat, satu impian dalam forever. Itu je. Ucapkan terima kasih kepada semua dan doakan kita semua berjaya dalam forever. Jangan tukar-tukar lagi apa-apa bisnes. Inilah satu bisnes yang paling baik, paling best. Dia nak bagi kita banyak duit. Nak bagi kita cepat kaya, banyak duit. Itu je lah. Terima kasih. Assalamualaikum. Okay, thank you Kak Hasya. Okay, so Kak Hasya punya sharing memang I sangat suka lah sebab Kak Hasya umur sudah 67 tapi kan, okay, 61 tapi kan 21. Nombor satu lah, betul-betul. Tapi kan semangat dia masih ada lagi. Sebab mengapa? Sebab sentiasa ada join meeting kan. Sebab ilmu sangat penting kalau kita nak percaya dalam satu bisnes kan. Ilmu sangat penting. Walau satu lagi kita join dalam setiap kali punya meeting lah. Sebab kita nak cari kita punya idola ke. Okay, ataupun siapa yang lebih style lebih sama dengan kita. Okay. Jadi ikutlah kita leader-leader. Okay, apa dia buat? Okay, kita buat. Apa dia buat? Okay, kami buat juga. Tapi kami buat kerja sama je rasanya. Kita buat kerja 3S. 3S tu sentiasa sponsor, selling dan servicing. Tadi nampak tak? Okay, kehasilan kan? Dia memang satu orang adalah proaktif. Okay, raise hand dulu. Lepas tu, sharing dulu. Masuk meeting, dia dulu. Jadi, dia sentiasa adalah orang proaktif. Jadi, kita doakan kan? Okay, kehasilan kan? Memang okay, akan dapat capai ataupun sapu semua insentif dalam forever. Okay, next nak pass bagi Nurul Asila. Nurul ada tak Nurul? Morning. Morning. Dengar tak? Dengar. Line tak kuat ni. Line saya tak kuat sangat ni. Boleh. Boleh. Okay. Yang pertama bersyukur alhamdulillah sihat. Yang seronok lagi dalam masa dalam grup Forever, keluarga Forever ni yang banyak bagi semangat kat saya. Dan nak cerita pasal kelas malam, memang terbakar kelas malam. Sebab saya dah lama, dah setahun lebih dekat Forever. Tapi kelas malam lebih detail, lebih faham. Betul saya kata, kalau kita mindset je yang kata nak, tapi kalau hati tak nak, tak boleh buat kan. Kita kena duduk positif, baru terima ilmu tu dengan senang. Tapi semalam saya dengar seronok saja. Banyak memang bagi kat saya. Jangan lengah-lengah buat di masjid tu. Banyak benda saya kata, diri saya ni
kejap on off kan, kejap pegang 5 cc, kejap tak, macam terbakar kat sini banyak kena ketuk semalam lah dengan CBM Ain kan, banyak kena ketuk semalam. Memang the best tu. Anak saya cakap, Umi, Cik Ain kata kena dapat 5 cc, terlalu banyak duit. Kan dia duit semalam, anak saya tengok duit, banyaknya duit. Cakap okey, saya macam okey, anak pun salah satu big one saya yang saya kena buat lebih lagi, yang saya kena settlekan 5 cc nak capai apa insentif ke Forever. Jadi saya nak share satu kata-kata ni. Lupakan semua kebaikan kita pada semua orang dan ingat semua kebaikan pada orang lain kat diri kita. Maknanya kita buat je, walaupun orang tak suka ke apa, kita buat je. Lepas tu kalau orang tu buat baik kita ingat apa tu buat baik. Dan lupakan segala kejahatan orang dan ingat kejahatan kita ke orang lain. Kita kena macam kita kena ada ilmu kita share, kita dapat kebaikan dia, itu kita dapat. Ada beri dapat. Maknanya ada kita bagi ke orang, betul kita akan dapat banyak manfaat tu. Saya nak share tu je. Okay, terima kasih. Okay, thank you Nurul. Thank you. Okay, Nurul cakap apa tau? 5cc. Mengapa dia nak buat 5cc? Okay, sebab adalah big why. Sebab nampak keluarga, nampak anak kan. Kita tahulah, okay. Macam tadi saya sharing kan, okay. Nombor 3, utamakan yang penting dahulu. Okay, apa yang utamakan penting? Keluarga penting tak? Big why kita penting tak? Okay, sangat penting tau. Kita kena utamakan, okay, big why kita tahu kan, okay, kita buat 5cc, akhirnya, okay, at the end kan, kita akan capai banyak insentif dan dapat banyak wang. Jadi ini sangat penting. Okay. Jangan nampak kan 5cc tu besar sangat. Okay. Kita buat 5cc, lepas tu berturut-turut kan. Okay. Dia akan jadi sangat besar. Macam satu itu snowball. Okay. Rolling kan. Dia akan jadi besar. Tali kecil dia akan jadi besar. Sikit-sikit jadi bukit. Jadi jangan terlepaskan 5cc. Jangan terlepas pandang dengan 5cc. Okay, next. Okay, mic nak pass bagi Eddie. Eddie. Halo, good morning. Okay, Morning. semua jutawan. Selamat pagi. Selamat pagi kepada Sifu Sean. Kenapa? Sebab hari ini excited lah sebab dia jadi host okay. So hari ini bila saya masuk saya baru saja habis bawa anak pergi taman untuk senaman. Habis senaman, I kerja masa cepat-cepat balik untuk sedia. Okay, nak masuk masuk teppanyaki. Tapi I hairan tau. Bila I masuk teppanyaki wah, sangat ramai orang sudah ingin nak share. So lepas tu I cepat-cepat tekan dulu. Kenapa? Sebab kena rebut peluang untuk men-sharekan berita baik dan menambahkan nilai kepada kawan-kawan sekitar kita. Sentiasa share berita baik. So hari ini saya 3 perkataan bersyukur. Okay, bersyukur sebab saya masih sihat dengan bahagia. Okay, kedua adalah saya sangat bersyukur sebab dalam platform okay, Sifu Dato' okay, BO International 9333 okay, yang paling hebat di dunia. Dan bersyukur bersama dengan tim-tim yang semua sangat positif dan ingin nak jadi jutawan dalam masa depan. Sangat bersyukur. So jadi semalam memang I tak boleh tidur tau. You tahu CBM Ain. You bakal sampai bukan orang baru saja, orang lama itu punggung sudah hangus. So jadi semalam I kena selamatkan itu api, kena bagi dia slow sikit. Kenapa? Review balik you tengok ramai orang mereka okay, bila buat Forever Living, tak kira orang lama ke orang baru I perasan ramai orang bila dia buat, mula-mula dia buat excited. Lepas excited okay, dia sudah lost. Kenapa? Sebab terlalu senang untuk untung duit di Forever Living. Bila sudah dapat duit senang kan, lepas tu dia sudah lupa. So jadi dia slowly akan hilang. Jadi ini adakah ini baik ke tak baik? Tak ada. Ini cuma pilihan dia. Jadi bila kita okay, bila semalam I dengar okay, CBN Ain dia sudah share kan dia kata
Tak kira siapa ikut tak nak ikut, dia buat saja. You nampak tak perubahan yang sangat-sangat besar cuma mula dari 5cc. I sentiasa ingatkan saya punya partner, mereka I kata, you tahu tak? You perlu kira kalau you buat 5cc, berapa you boleh untung pada permulaan. Okay, so jadi kalau you buat 5cc saja, ikut 2 VIP setiap bulan at least, you punya income akan sampai sekurang-kurang 1,000. You tahu tak, kalau part time income 1 bulan cari 2 VIP boleh dapat 1,000 I bagi tahu saya punya partner, I kata, you tahu tak, berapa ramai orang ingin nak cari part time yang boleh untung 4 angka. Ramai orang mungkin satu umur hidup pun tak jumpa lagi. So jadi kita jangan lepas, tak kira you part time ke full time. Kalau full time kena pergi 5 figure, tak boleh 4 figure. 4 figure untuk orang part time. Kenapa? Sebab Forever Living punya bonus terlalu besar, terlalu senang. So jadi memang semalam I review balik saya punya maklumat. Kenapa? Nak besarkan. Sebab sudah kena bakar, tak boleh. I memang sangat nampak wah, CBM I walaupun anak kecil dia boleh bawa dia sini sana perang lagi I fikir, wah kalau dia boleh, I tak perlu ada anak kecil. Anak kecil I isteri jaga. So kenapa? So kita kena berjuang, betul tak? Siapa setuju bagi satu? So memang okay, semalam itu memang kelas yang memang satu awesome. Okay, very awesome. So dan satu okay, sangat bersyukur sebab I nampak ramai orang sekarang nak peluang. Kenapa? Sebab semalam I terjumpa satu kawan yang lama. Dia kata apa? Dia kata, Eddie, you punya business okay tak? I kata, tak benar tak okay. Dia kata, MC okay? Okay. Itu lockdown okay? Sangat okay. Dia kata, bila tak okay? I kata, I pun tak tahu. I tanya dia, you nak Forever Living tak okay Susah. You nak Forever Living sangat bagus itu senang. So dia kata, kenapa? I kata, you bagi saya 15 minit, I terangkan. Jadi dia kata, Eddie, kalau saya nak kembangkan itu bisnes ke Dubai macam mana? I kata, ayo, Dubai kita ada office. Jangan takut, I support you. Nampak tak? So that's why bila kita keluar sentiasa bagi energi yang positif okay, Tuhan akan bagi yang terbaik bagi kita. Sebab I tak benar fikir I boleh kembangkan bisnes sampai Dubai tau. Okay, walaupun dia kata, itu orang mungkin nak buat, nak ambil produk, I kata tak apa. Bagi I semua, I counting. Lepas tu dia nak buat bisnes ke tak nak buat bisnes, itu depends on dia. Okay, so memang so kita sama-sama berjuang, finish strong, okay, buat yang terbaik, okay, untuk menyambutlah tahun yang baru 2022 yang lebih baik. Okay, so saya nak doakan semua, you orang semua insentif boleh capai dan sila doakan saya. Okay, tahun ini akan bermula untuk fight saya punya F2D dan saya akan capai CBM dan bawa seorang downline lagi jadi CBM next year. So sila doakan saya. Thank you very much. Thank you. Okay. So kita doakan Eddie kan capai semua insentif. Kalau anda masih ada impian, kan kena sentiasa cakap tau. Kita kena cakap, okey, bagilah Tuhan kita dengar, okey. Barulah Tuhan akan hantar orang yang baik, fighter yang baik bagi kita. Kalau kita duduk diam saja dekat rumah, siapa tahu Tuhan pun tak tahu apa yang kita dapat. Okay, dia dapat nothing. Jadi voice up sangat penting. Dan Eddie tadi ada cakap satu benda sangat penting kan. Kalau kita masih ada impian lagi, we have a dream, the power of dream bukan pasal kereta kita masih ada impian lagi. Okay, kita kena sentiasa tahun ni kan, kita kena review kita punya dream board. Dream board tu sangat penting tau. Okay, setiap tahun kita kena review, kena buat palu. Dream board kena buat palu. Kalau siapa tak buat dream board lagi ataupun tak renew lagi, cepat-cepat ni, jangan main-main. Don't play with your dream. Don't play with your dream. Okay, so next, okay, wow, okay, saya nampak, okay, Kickstart punya speaker, okay, so jemput, okay, CBM Syida, kita Kickstart punya speaker. Syida, silakan. Okay, good morning. Morning. Kalau bisrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli.
Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Semua sahabat jutawan di Forever pagi ni penuh dengan energi. Alhamdulillah. Bila teruja hari ni kita punya kata Tapayaki si Fushon yang handle. Alhamdulillah. Jadi bila Sifu sebut speaker start tadi, saya rasa macam sedikit gemuruh. Sebab kita nak bagi sesuatu kan, walaupun kita rasa kita biasa-biasa, tapi insya-Allah di Forever tidak mensyaratkan anda siapa untuk anda berjaya, dan itulah saya sebenarnya. Dan bila semalam, kelas malam terimbas balik macam mana permulaan kita dengan Forever. Lepas tu tadi Sifu cakap benda orang kata mindset kita yang utama sekali, dan saya ingatlah mula-mula saya buat Forever itu pun sama juga Sifu, daripada bisu. Saya dulu orang panggil bisu. Bisu sebab apa? Sebab ialah kita daripada seorang pesakit. Siapa di sini dia ada, saya tahu sahabat sini mesti ada satu orang kata masing-masing punya pemikiran lah. Saya ni tak boleh, saya ni macam ni, saya ni orang yang dah berusia, saya ni mungkin orang yang tak pandai cakap. Anda semua boleh tengok saya adalah orang yang panggil bisu dulu. Jadi saya akan share di Kickstart. Kalau anda nak tahu macam mana saya daripada orang yang bisu tu, orang yang sakit kanser rektum tahap 4 ni boleh berada di Forever Living, dan sekarang ni ada dah CBM di Forever Living. Dan saya tidak pernah kata benda berimpian saya tu untuk ke overseas dulu, tak boleh. Tapi dengan Forever saya boleh chop. Saya punya pertama sekali pasport adalah dengan melancong free dengan Forever Living. Kalau nak tahu cepat-cepat daftar Kickstart. Okey Sifu, hari ni nak share satu benda lah, macam bersyukur sangat macam Sifu kata tadi, bermula dengan diri kita. Betul tak? 5 sisi bermula dengan diri kita. Hatta walaupun masa tu saya tak faham apa itu 5 sisi, tapi saya tahu bila orang sebut kunci kejayaan di Forever 5 sisi, masa tu arwah Dr. Haidah lah. Dia share pada saya kena buat 5 sisi. Saya pun tak faham. Tapi bila kita nak berjaya, bermula dengan diri kita dulu. Jadi anda pun sama, saya pun sama. Jadi kita kena buat dulu. Jadikan sebagai contoh. Contoh hari ni kalau perasan di Terengganu pun, kita orang memang bukan kata tak bagus, tapi kita cuba buat yang terbaik. Buat je yang terbaik. Walaupun kadang-kadang saya kadang bercakap dengan diri saya sendiri, saya kena CBM, saya kena eager manager, saya kena ada local trip. Sebab apa? Bila saya sebagai kepala kereta api Sifu, orang di belakang akan ikut kita. Jangan kita harap ada downline dulu buat, baru kita nak buat. Kita dulu start. Jadi hari ini, benda tu bukan lagi satu rahsia. Semua leader-leader yang berjaya dah bercakap benda yang sama, jadi kita hanya follow sahaja. Kita ada satu kepala, satu otak saja, tapi kita ada 99 pemikiran, alasan. Kalau nak beralasan, saya lebih utama alasan Sifu, sebab saya start dengan Forever Living, saya cancel. Lepas tu saya sembuh, saya buat Forever Living. Lepas tu saya pregnant pula. Buat dengan Forever tu dalam keadaan pregnant, dan masa tu Sifu ingat kan, masa tu saya achieve F2D, CPM saya dalam pantang, betul tak Sifu? Masa tu musim hujan lagi. Dia tidak ada mustahil, sebab apa? Sebab kita yang nak. Jadi hari ni saya berharap-harap sangat, hari ni dah nak berakhir tahun 2021, dan saya ada buat satu dream board. Dulu saya ingat saya pernah buat, saya follow apa saja yang Sifu cakap tadi. Bila dia ada 2 masalah sebenarnya di Forever Living, tak banyak pun. Bukan cabaran, dipanggil masalah yang kita akan hadapi. Apa dia? Bila zon selesa lah utamanya. Dah income 6 angka setiap bulan, startlah kita zon selesa, buat sama ala kadar saja, dah tak ada dream board semua tu. Jadi saya start balik back to basic, sebagaimana kita dengar coaching personal daripada Datuk Desmond semalam, dia cakap apa? Back to basic. Ni semua adalah orang kata dah bermula daripada sekarang. Jadi tak perlulah kita nak jadi hebat. Dan saya penuh orang cakap, you ni slow motion je, lenggang-lenggang kangkung je jalan. Tapi saya kata di Forever tidak syarat anda siapa. Anda nak melenggang ke, di pattern ada pattern masing-masing. Anda tak perlu jadi macam saya. Sebab tu saya punya downline pun kadang-kadang dia punya hebat lebih pada saya. Kita sebagai ibu bapa, kita nak anak kita, kalau dia kata saya tak boleh, anak saya lagi hebat. Sebenarnya seorang ibu kalau dia tukang kebun, dia tak perlu nak melahirkan jutawan atau nak melahirkan seorang yang berkejaya, contohnya cikgu ke, PhD ke, datuk ke apa semua, dia tak perlu jadi datuk dulu, betul tak? Ibu adalah kita punya orang kata kelebihan tu dah tetapkan. Maksudnya kita nak jadi lebih atau tidak tu terpulang kepada kita. Tapi kalau nak melahirkan anak tu, kita tak boleh sekat. Sebab saya sendiri bawa Dr. Rohaidah adalah generasi yang kelima. Sebab apa? Sebab di Forever tidaklah syarat anak terus, betul tak? Kita kena adapt ke bawah.
Jadi inilah yang akan ada dalam Kickstart 18 skill yang akan ada. Jadi kalau anda nak dengar top daripada saya, insya-Allah bukanlah kata saya yang bagus, sebab apa ada sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, unzur ila man qala wa tanzur ila man qala. Kita kena tengok apa yang dikata, jangan tengok siapa yang berkata. Jadi saya haraplah anda semua cepat-cepat daftar Kickstart. Promo sikit Sifu. Sifu Sean. Daftar Kickstart untuk kita share lebih banyak lagi, sebab apa kita nak kalau saya Sifu, saya pernah sebut dan saya akan sentiasa sebut separuh kapal terbang Allah Terengganu. Maksudnya kita nak banyak kapal terbang lah kan, semualah nak join sebab kita satu family forever living. Jadi doakan saya bawa seramai mungkin tahun depan, insya-Allah. CBM dan juga Eagle Manager. Alhamdulillah tahun ni saya akan, dulu saya memang seorang diri, leader saya memang dapat lah, tapi saya nak bawa kawan-kawan saya sendiri. Alhamdulillah tahun ni insya-Allah saya akan bawa 2 lagi sahabat saya, iaitu Manager Cik Su dan juga Manager Suhaimah. Dan tahun depan akan bawa lagi lebih ramai lah Eagle Manager. Saya nak jadi macam Sifu Sean, sebab apa? Dia pun ramai bawa Eagle Manager. Sebab tu saya kata kita adalah teamwork. Bukan kita berjaya seorang-seorang, tapi kita berjaya ramai-ramai. Okey, jadi terima kasih Sifu bagi ruang pada saya share ini. InsyaAllah mudah-mudahan ada sesuatu yang sahabat kita dalam ni dapat semangat, dapat suntikan semangat dan boleh bawa untuk habiskan feeling strong untuk akhir tahun ni. Terima kasih Sifu. Terima kasih semua. Okey, wow, tali testimoni kepada satu hero. Okey, hero ke? Atau pemaisuri. Tadi testimoni. Jadi pemaisuri. Jadi sangat penting lah tadi CBN Syida ada sharing satu benda kan. Kita portfolio kebanyakan kita hanya adalah orang biasa. Saya pun orang biasa juga, Sean pun orang biasa. Sean ada satu likod. Likod ni kan, korang jangan cuba pecah likod saya sebab likod ni memang sangat mustahil punya. Apa tu? Saya pegang 7 tahun dalam supervisor. 7 tahun dalam supervisor. Kemudian barulah hit sampai ke CBM, sampailah Eagle Manager, sapu semua insentif. Jadi 7 tahun dalam supervisor kan, ini adalah gerak kerja orang biasa. Orang yang luar biasa hebat seperti siapa? Seperti Sifu ke, Sifu Datuk ke, ataupun Rexmon. Jadi orang biasa seperti kita kan, kita buat apa? Kita hanya buat 5 sisi, lepas tu belajar dengan speaker-speaker. Jadi jangan lupa lah, kena daftar Kickstart. Kena daftar Kickstart. Dan siapa perlu daftar dulu? Jangan tengok tahun lain dulu, sebab kita kena proaktif. Kita kena cari kereta api. Kita kena daftar dulu. Dan kita pergi promote kau-kau. Dan sini kan, macam tadi CBN Syida sharing, kita dapat tahun lain yang hebat. Ada orang kan, dia dapat tahun hebat, dia rasa, tahun lebih hebat daripada saya tak boleh lah, tak boleh tahan lah. Tapi kan, kalau sepatutnya cuba fikir. Kalau anda dapat menaja Sifu kita, Sifu Datuk, hebat tak? You nak tak? Siapa nak? Dapat menaja orang yang hebat macam Sifu. Siapa nak tak dalam chat room? Kalau kita nak kan, kita otak kan, kita kena ubah tau. Kita kena percaya kita akan dapat menaja orang yang hebat. Sebab dalam forward kan, kita nak menaja orang yang hebat, kita juga nak orang yang biasa-biasa macam saya juga. 7 tahun dalam supervisor, tapi pun boleh jadi CBM juga. Pun boleh jadi EPCM juga. Ini sangat penting. Mindset sangat penting. So, proaktif. Ingatlah, cepat daftar Kickstart. Nanti saya send sekali lagi link dalam sini. Tadi nampak siapa terjatuh kan. Umi dulu betul tak? Umi dah ready tak? Ada Sifu, ada. Oh, ada echo. Ada ekor. Sifu, saya tutup video sebab line saya sini tak berapa comel. Okey. Sekejap Sifu, saya dalam kereta sebenarnya Sifu. Maaf sebab semalam pagi tadi ke Sifu info kata Sifu sebagai MC dalam Terpayaki. Saya dah set dalam kepala saya. Aku mesti support Sifu. Saya dulu, siapa dia yang tak kenal lagi tu, saya ikut video sekejap lagi.
Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat pagi, pagi-pagi. Uh, uh, Okey, apa ni saya nak kongsi 3 kesyukuran saya dulu. Ni dah kali ketiga dah Sifu saya kongsi. Baru pukul 11 dah 3 kali masuk meeting dah. Kongsi. So alhamdulillah lah. Okey. Saya bersyukur hari ni sebab hari ni boleh bersama dalam circle positif. Bersyukur sangat-sangat dah 11 tahun saya join Forever Living masih berada dalam circle positif dan masih diberi kekuatan dan semangat. Maknanya semangat tu tak pernah padam walaupun dah 11 tahun dah. Bersyukur. Yang keduanya bersyukur dengan rezeki. Rezeki di Forever Living tak putus-putus sampai ke hari ini. Bersyukur sangat-sangat. Yang ketiganya bersyukur lagi sebab diberi kesihatan. Diberi kesihatan kerana Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi sebab berada di Forever Living. Kita faham dengan kesihatan apabila diberi ilmu oleh upline semua. Jadi bersyukur sangat-sangat kita berada di Forever Living hari ini, kita faham dengan kesihatan. Kalau kita tak berada di Forever Living mungkin kita tak tahu. Bagi saya lah, mungkin saya tak tahu sebab saya tak akan cari ilmu-ilmu tu. Okey, proaktif. Proaktif saya sangat terbakar dengan proaktif yang Sifu ni ulang-ulang tu. Memanglah kita dulu buat apa-apa pun sebab kita yang nak berjaya, kita yang kena bermula. Jangan tunggu down lain buat baru kita nak buat. Tak payah kita buat, kita all out je buat betul-betul. Di mana pengalaman saya 11 tahun saya buat. Saya tak kira orang nak buat atau nak buat, saya all out je. Sampai ke hari ni pun saya masih berkongsi dengan orang. Saya masih buka rangkaian. Walaupun usia saya dah 54 tahun dah tahun ni. Tapi saya masih kuat lagi sebab saya yakin dan percaya Forever Living boleh bagi apa yang kita contoh. Kita nak BY, kita nak bebas. Kita nak bebas daripada segala-galanya. Bebas daripada kesihatan, bebas daripada duit, semualah be free. So benda tu saya dah dapat. Alhamdulillah. Saya dah dapat melancong berbelah buah negara dah. Lepas tu saya dah dapat bonus. Saya dah dapat apa yang saya mahu saya dah dapat. Ada lagi sikit-sikit yang tak dapat tu, insya-Allah saya akan fokus lagi, saya akan buat lagi, buat sampai jadilah. Tu 3 kesyukuran saya. Sifu, saya nak kongsi satu cerita yang sangat deep bagi saya dan cerita ni lah saya pegang sampai ke hari ni. True story. Okey, cerita macam ni Sifu. Saya nak luahkan juga hari ni. Saya nak kongsi dengan orang-orang yang positif hari ni. So cerita saya macam ni. Saya ada 5 orang anak. 5 orang anak saya ni saya bagi makan sama. Saya bagi makan beras yang sama. Saya bagi apa-apa pun semua sama. Umi teruskan. Tak dengar suara dah. Perangai dia paper kita. Dengar tak Syah? Dengar dah. Dengar dah. Okey, kita sebagai ibu bapa ni kita follow anak-anak kita kan. Kita follow anak-anak kita. So anak saya yang ketiga ni lain sikit PA dia. PA dia suka bertindak sendiri, malas dan dia suka keseorangan dia. Dia suka pergi seorang-seorang, dia suka bawa diri dia. So anak saya ni sekolah. Apabila kita sekolah, kita akan ada peperiksaan dan penilaian setiap tahun. So anak saya yang 5 orang ni apabila tanya peperiksaan dan mesti ada result dia ataupun penilaian mesti ada result dia. Dia akan bawa balik ke saya, Umi, kakak dapat A, Umi, abang dapat A. Wah, yang ni dapat A, dia tengok je. Saya pun tahu dah result dia tu. Dia tengok dari jauh, dia keling, dia pandang. Kita sebagai ibu ni kita tahu dah perasaan dia. Dan dia menjauhkan diri je. Dia tengok pun dari jauh je. Jadi satu hari saya nak ceritanya, saya
kita sebagai ibu bapa ni memang kita suruh, selalu paksa dia, nak suruh dia pun berjaya juga. Tapi dia keras kepala sikit. Dia tak dengar, suruh tuition tak nak, suruh bangun awal-awal tak nak, suruh basuh baju tak nak, suruh basuh kasut tak nak. Kalau ikut ke dia kasut tu pakai basah semua sipu. Dekat last minute baru dia basuh. Tapi kita sebagai bapa ni kita biarkan. Kita tengok ni tempat kita nak suruh dia berdikari. So satu hari apabila kakak, abang dia, adik dia dapat result, dia bagi ke saya. Dia kata, Umi, ni result. Okey. Ni dapat A, ni dapat A, ni dapat A. Lepas tu saya tengok dia apply. Lepas tu dalam masa 2-3 hari, saya duduk seorang-seorang, dia pergi jumpa saya. Dia pergi kat saya, dia kata macam mana? Umi, adik nak A juga, dia kata. Dia menangis. Umi, adik nak A juga, dia menangis. Sean, dia tak pandai membaca daripada sampai darjah 3. Orang lain umur 6 tahun dah pandai baca dah. Tapi dia darjah 3 tak pandai lagi. Sampai saya call ke cikgu dia, saya tanya, cikgu kenapa anak saya tak boleh membaca lagi ni? Kita menyalahkan cikgu pula. Di situ kesilapan kita. Lepas tu cikgu kata, Tak dengar suara dah. lepas tu jumpa dengan saya, dia kata nak A juga. Kata kalau adik nak A juga, adik buatlah seperti mana kakak buat. Sebab Umi bagi tahu benda yang sama je. Lepas pada tu Syah, dia sendiri dia. Saya tak paksa dia sendiri dia buat. Dia pandai membaca dan dia dapat result comel. Lepas tu sampai ke peperiksaan pun memang dia A. Dan dia sekarang ni dia melanjutkan pelajaran di UiTM course accountant. Ada beberapa bulan lagi dia akan habis course accountant tu. Jadi di situ saya boleh buat iktibar. Rupanya kita paksa pun tak jadi. Dia kena diri dia sendiri. Sekarang ni dia dah hampir habislah pelajaran dia tu. Dan pernah sekali dia dapat full flat, dia dapat dekan, dia menangis. Saya ingat ke dia menangis kenapa ingat ke dia tak lulu ke apa saya pergi. Saya ingat ke dia stres, saya pergi tanya dia. Rupanya dia dapat full flat. Dia masih tak yakin lagi dengan diri dia. Di situlah saya dapat satu pengajaran bahawasanya diri kita sendiri, Syam. Diri kita sendiri. Orang lain paksa pun tak jadi juga. Itulah cerita saya untuk hari ni. Kalau boleh buat pengajaran, buat. Kalau tak boleh pun, buanglah hantar sampah. Okey, jadi saya nak minta doa semua supaya saya untuk 2022 saya capai CBN, saya capai 2,500 sisi dan saya nak 100 sisi PNM setiap bulan dan 200 sisi by group. Okey, saya harap di sini saya minta doakan saya supaya saya capai matlamat saya untuk 2022. Jadi saya juga nak doakan semua yang ada dalam ni supaya capai BY masing-masing dan buat. Jangan tinggal. Kalau kita tinggal rugi masa kita dan kerja kita. Di Forever Living adalah tapak yang betul. Okey, tu je Sean. Terima kasih Sean. Okay, thank you Kak Ya. Okay, Kak Ya memang sharing memang baik lah. Kita kena tahu macam anak juga. Okay, kita kena tahu apa yang betul-betul kita nak. Barulah kita boleh jalan. Jadi kan, okay, ingat, okay, mesti cari big why sendiri kan. Buat dream board sendiri. Kena secara cepat dah sekarang. Okay, next nak pass bagi Nola. Nola ada tak? Nola? Sila. Ada. Assalamualaikum. Selamat pagi. Terima kasih kerana Sifu Sean jemput Mek Nora sharing pagi ni. Sebenarnya selama ni Mek Nora orang kata jadi CCTV lah. Tapi orang kata ada satu kekuatan penghujung tahun 2021 ni rasa nak sharing. Kesyukurannya alhamdulillah kita bangun pagi masih lagi dapat menghirup udara, orang kata duduk atas muka bumi Allah. Kita masih lagi dalam circle yang positif. Dan yang orang kata terbaru alhamdulillah Mek Nora baru selesai kita punya kempen usahawan dekat Tenera Hotel Bangi.
pelbagai produk situ, alhamdulillah. Tapi Menora kata daripada Terengganu naikkan nama Forever Living. Okay. Alhamdulillah juga daripada kempen tu juga ada jualan dan ada sale. Masa kita sharing, sebelum ni masa sharing kan, kalau ada orang ada penolakan, ada negatif, kita akan rasa down. Tapi masa nak dekat kempen tu, bila kita sharing, orang tolak, kita tak rasa apa-apa. Jadi sebenarnya kita kena tukar minda kita. Kita sharing sebab kita nak bagi manfaat dan nak bantu orang lain. Kita jangan fokus kepada kita punya income saja. Sebenarnya itulah silap Menora sebelum ni. Daripada tu kita belajar perbaiki diri kita lah. Mana yang tak okey, kita baiki yang lebih okey lah. Jadi dan Menora nak tahun 2022 lagi tak boleh pecah rekod si Fushong dah. Okay, sebab Menora sekarang masih lagi supervisor. Kita tak boleh pecah rekod. Okay, kalau boleh sebab Menora dah sekarang ni dah 5 tahun dalam Forever tapi masih lagi VIP. Kadang malu kan, tapi kita nampak depan mata si Fushong 7 tahun boleh bertahan kan. Tapi Menora tak boleh pecah rekod tu sebab si Fushong sendiri khabar tadi jangan pecah rekod si Fushong. Jadi insyaAllah Menora kata nak sangat kalau boleh tahun depan, tahun 2022 tu nak naik supervisor dan manager lah. Okay, kita nak ubah kehidupan kita. Dan kena ada satu big why. Dan lepas ni pun Menora nak tak boleh dah jadi macam ke CCTV lah. Kita nak orang dengar pula apa yang kita nak sharing. Kan? Selama ni kita duk tepuk tangan ke orang, kita dengar orang sharing. Jadi Menora nak orang pun dengar kisah kita Menora sendiri kan. Kita nak berjaya macam orang lain juga. Tu je lah orang kata sikit perkongsian dah kan. Okay. Terima kasih kepada si Fushon, kepada saya punya leader-leader, terutamanya kepada CBN Shidachi yang selalu sangat bagi orang kata support yang positif lah. Okay. Itu je lah. Terima kasih Sifu. Okay, thank you Magnola. Okay, so tadi Magnola cakap kan, okay, kita dapat rejection kan. Apa tu rejection? Kalau kita tukar satu mindset, mindset tu sangat penting je. Kalau kita buat sesuatu kerja, kita dapat rejection kan, bermakna kita sudah tahu kan, kita sudah dapat tahu satu cara yang tak percaya. Macam siapa yang dapat orang yang dapat dia dapat buat itu mentor lampu kan. Okey, dia sudah banyak kali, beribu-ribu kali kan, baru dapat satu cara, okey, dapat buat mentor tu. Kita pun sama juga, kita kena ulang sampai dapat cari satu cara memang ngam, memang sesuai untuk kita. Kalau kita fikir macam ni kan, kita akan sangat excited, sangat happy sebab happiness is a choice. Happiness is a choice. Okay, next. Okay, Mike nak pass bagi Leo. Leo ada tak? Hai. Hai. Okay. Ada nervous sikit sebab macam lama sudah sembelit ni Sipu. Jadi hari ni walaupun saya Leo baru habis daripada kerja malam, tapi masih setia menunggu sampai jam 10 sebab tidak dapat tanggung tu sembelit sudah mau buat sharing. Okay. Jadi hari ini Leo mau share ada beberapa kesyukuran lah. Ada 3 kesyukuran. Yang first, bersyukur sebab masih diberi peluang bernafas dan masih bersama dengan platform yang paling hebat, the beautiful business on earth, yaitu platform Forever Living, dan masih berada di dalam bersama dengan sistem BOI 9333, Rich Academy dan Eagle Millionaire. So saya ialah Leo Tenika, berada di dalam rangkaian GLT Youth Leader dan CBM Zuraida, CBM Izati dan CBM Mary. Oke, jadi
walaupun baru balik daripada kerja malam kan nampak macam ada zombie-zombie sedikit. Tapi saya buat sharing je lain, malu-malu je mau on video. Oke, kesyukuran yang kedua ialah saya mau share dengan semua. Leo sudah berada di dalam Forever Living selama 1 tahun 7 bulan pada bulan ini. Leo bermula pada bulan Mei tahun lalu bila CBM Mary memperkenalkan Forever Living dengan Leo lah. Jadi masa Leo bermula di Forever Living sebenarnya bukan untuk berbuat bisnis pun, berniaga, cuma mau guna produk sebab Leo ada mengalami masalah alopecia ataupun keguguran rambut sehingga menyebabkan kebotakan. Ya, tapi syukur itu kesyukuran paling besar saya di dalam Forever Living sebab masalah alopecia saya sekarang sudah resolve. Tiada sudah kebotakan di kepala. And pada awal-awal bermula saya rasa bila saya nampak insentif di Forever kan, saya berpikir macam ni, boleh kan ya saya capai semua ni, tabungan kereta, lepas tu cek dunia, percutian, saya boleh kan ya? Jadi itu ialah apa yang ada di dalam minda saya seawal saya bermula di Forever Living. Apa produk Leo consume? Nanti saya share. Nanti di belakang sharing saya akan share dengan kamu lah apa produk yang saya guna. Jadi kan saya sambung balik. Bila saya berpikir sama ada saya boleh ataupun tidak kan. And then tidak apa, saya buat saja, saya ikut saja apa yang leader suruh. Jadi apa yang CBM Mary share dengan kami, apa yang dia suruh, macam masuk kelas, begitu kan. Dulu saya tidak Zoom, sebelum ini saya tidak Zoom. Tapi bila saya berada di Forever Living, saya sudah start install banyak apps, termasuklah Zoom. Jadi bila saya sudah ada Zoom, saya masuk kelas, and then saya belajar daripada kelas-kelas. So, lepas tu benda kedua yang saya belajar ialah 5 sisi. Thank you kepada CBM Ain atas sharing ilmu semalam sebab bila saya join kelas semalam walaupun saya tengah on duty tapi curi-curi masa, saya terfikir saya teringat balik diri saya masa saya bermula. Masa saya bermula, saya terkunci 1 bulan 5 sisi. Sebab belum ada bisnis main kan, belum terfikir mau buat bisnis. Jadi kan mau buat 5 sisi itu belum saya tahu mau buat 5 sisi macam mana. So pada bulan kedua saya berada di Forever Living, Mary sudah remind dengan kami semua mesti buat 5 sisi. And then start dari bulan kedua saya berada di Forever Living sehinggalah sekarang saya pegang 5 sisi. And hasil dia ialah saya telah berjaya capai F2D level 2 pada tahun lalu, Eagle Manager 2021, dan pencapaian saya yang paling sampai sekarang saya belum boleh percaya lagi. Saya sudah berjaya capai CBM level 1 pada bulan Ogos. Kenapa saya rasa sembelit? Sebab actually dari saya capai CBM itu kan saya mau buat sharing, tapi asal saya masuk Teppanyaki kan di hujung-hujung sudah, sebab selalu saya on duty. Jadi kalau saya join Teppanyaki pun kan ataupun kelas hot pagi mesti yang saya on duty lah. Jadi saya tidak dapat sharing saya punya kesyukuran nih. And selepas saya capai CBM, yang paling lagi bikin saya terkejut ialah saya capai
Global Rally 1.5K cc. Bermaksud saya ada peluang yang besar untuk ke Abu Dhabi. Kalau tidak PKP lah kan. Terus bila saya ingat balik kan yang tahun lalu, masa saya bermula di Forever tuh, bila saya ingat balik yang macam saya rasa kurang percaya, saya boleh kah? Tapi saya sendiri yang buktikan kepada diri saya yang bahwa saya boleh. Dan juga Forever ini bukan satu platform yang, bukan juga dia terlampau susah dan bukan juga terlampau senang. Kenapa? Sebab walaupun saya ni buat Forever Living sebagai cuma part time sahaja, sebab saya masih terikat dengan tugas saya sebagai frontliner. Walaupun saya tidak dapat buat full swing 100%, tapi saya tetap boleh capai insentif lah, kan? So itu yang paling saya macam buat saya happy lah buat ni Forever Living. Okay, lepas tu kesyukuran saya yang ketiga ialah saya berjaya beli new toys hasil daripada F2D. Kalau dulu kan sebelum ni saya tidak yakin yang kalau macam mau beli kereta kedua kah begitu kan, saya memang tidak pernah terfikir sebab komitmen saya sangat banyak, lepas tu gaji pun cukup makan sejak. Jadi kan bila saya buat ni Forever Living, akhirnya saya boleh beli new toys. Thank you Forever, thank you BOI system, and thank you kepada semua leader sideline yang bagi sistem yang sangat mudah diikut dan juga sharing ilmu daripada semua leader-leader dan mentor-mentor di Forever Living, di BOI 933. So, akhir kata saya mau cakap, kita kena kuatkan mindset dan fikir kita punya big why lah. Sebab itu yang Leo pegang selama saya berada di Forever Living. Bila saya ada big why yang jelas dan mindset yang kira kuat lah tuh kan. Kita mesti mau ada big why yang jelas lah. Dan itu yang balik-balik saya tekankan kepada saya punya tim-tim yang lari daripada radar. So, itu sajalah saya punya perkongsian. Oh ya, saya punya produk yang saya guna untuk saya punya masalah alopecia. Saya guna first AVG, satu AVG, lepas tu Actixi, shampoo jojoba, and then Bipollen. Ada lagi kah? Saya lupa. Macam 4 benda ni yang saya konsisten sebab masalah alopecia saya ni bermula daripada September 2019, and then saya start consume produk Forever Living start Mei, tapi saya konsisten dengan 4 produk ni, AVG, Actixi, shampoo, Bipollen, start bulan Ogos. Jadi saya nampak perubahan yang sangat ketara pada start bulan Februari 2021. Jadi tips dia ialah kita kena konsisten guna produk. Itu sahaja perkongsian daripada saya. Thank you. Okey, thank you dengan CPN ni. Wah, terpakar ni. Wah, sudah hangus oh. Hoyo, memang tak boleh tahan ni. Tengok ah. Okey, mindset walaupun frontliner bukan orang business, tapi kan kalau nak belajar business mindset kan kita kena sentiasa masuk Zoom, belajar dengan orang yang ada business mindset. Kalau sudah ada business mindset kan, part time pun boleh jadi CPN. Jadi ini tidak
ada misteri, tidak ada mustahil, tak, semua hanya kita punya mindset saja. Memang tahniahlah dengan CBM ni. Okey, jadi I rasa I nak closing dengan last CBM. Okey, so last CBM. Okey, jadi last CBM kita closing dengan kita punya tapanyaki. So mic pass bagi CBM Campbell. Aku yeay, aku dapat juga. Halo, selamat pagi semua. Boleh dengar suara saya? Kalau boleh tekan 1. Okay, so memang 3 perasaan hari ini ya. Pertama, awesome, optimistic dan law of attraction. Okay, so memang sangat bersyukur lah kepada Sean dulu sebab tadi Sean ada share pasal buku kan, review dengan kita yang 7 habits tu, betul tak? So tadi saya dengar sambing-sambing saya potong sayur tau. So memang teppanyaki kan, memang kita memang wajib kita join. Walaupun potong sayur, potong daging, nak masak-masak pun kita kena join. So ini 7 habits Bel beli dalam bahasa Cina. Okay, so sampai muka surat 40 saja. Memang agak dalam jugalah nak hadamkan ini 7 habits ni, tapi saya akan usahakan untuk hadamkan satu buku ni. Lepas tu saya nak thank you kepada CBMI semalam sebab CBMI semalam saya panggil dia apa tahu? CBM dukung anak. Wah, samping dia dukung anak pun dia boleh jadi CBM, boleh buat coaching, boleh buat demo, betul tak? So memang ada satu ayat yang saya sangat suka daripada I ya, dia cakap apa? Usah direnung pahitnya usaha, tapi renunglah manisnya kejayaan. So ini memang ayat kita kena letak, cetak dalam otak kita, selalu kita fikir. So bila kita rasa pahit, kita fikir. Nanti kita dapat rezeki, kita dapat pencapaian yang luar biasa, betapa manisnya kan, betul tak? Okay, lepas tu yang kedua, memang sekarang kita selalu cakap apa? Back to basic, betul tak? So Bel pun selalu back to basic, selalu je kita buat demo, nampak tak? So, I punya Soho kat tepi Soho saya, walaupun sekarang kita banyak buat online kan. So, memang kita banyak buat demo juga tahu. Demo yang celup Maggi, dengan itu Atik C punya demo, memang kena selalu 24 jam bersama dengan kita. So, kalau saya keluar beli sayur kan, saya mesti bawa ini masuk dalam bonnet kereta saya. Siapa macam saya? So, ini ialah satu apa tahu kita panggil mesin cetak duit. So bila saya demo je, hari tu saya dapat closing seorang lepas dia tengok demo saja terus dia ambil SYJ pack. So itulah powerful kita selalu back to basic. Lepas tu last kali kan, ialah kita kata sekarang memang ialah kita nak buat itu dream board, betul tak? So memang last week Bel dengan kumpulan saya sudah tulis lah, semua sudah tulis kita punya big why. Ini draft dia. So bila kita tulis dream board kan, kita nak apa tahun 2022, kita jangan takut tahu. Kita kena berani untuk tulis. So Bel pun sudah tulis, ini ialah draft lah. So pertama kita kena draft dulu. Selepas kita draft kan, kita send bagi upline tengok. Sebab apa? Sebab kadang-kadang kita sudah draft kan, kita mungkin terlupa nak letak tarikh. Bila kita nak capai. Ataupun kadang-kadang kan, kita letak tarikh tu terlalu jauh. So outline akan membantu you untuk adjust balik itu tarikh. Sebab kadang-kadang mungkin ada juga yang baru join, macam saya dulu baru join kan. Saya takut nak tulis tarikh tu sebab kita takut kita tak dapat. Betul tak? So tapi sebenarnya kita tulis saja, sebenarnya apa yang kita tuliskan kita akan dapat kalau kita usaha. So selepas outline you sudah review, then kita boleh buat apa? Kita boleh buat dalam kita punya board besar-besar. So nanti saya akan print keluar I punya property, I punya kereta, malamat saya nak capai 2022. So kita tepek kat sini. So malam ni kita ada upline day. So kita akan review dream board kita sama-sama. So memang sangat seronok tau. Okay. So tahun ini juga Bel sudah capai CBM. Okay, sangat bersyukur, tetapi malamat saya belum habis lagi sebab saya nak ramai lagi antara kumpulan saya untuk capai Eagle Manager dan juga local trip mereka. So last kali saya nak bagi satu ayat. Ayat ini apa tahu? Kita cakap selalu kan, ayat ini daripada downline saya. Sebenarnya saya banyak belajar dari downline saya. So dia hari tu ada cakap satu ayat saya sangat suka. Dia kata apa tahu? Dia kata Tuhan Maha Kaya. Betul tak?
Kita saja yang miskin meminta. So, apa yang you nak, you mesti berani kena meminta. Sebab Tuhan memang sangat maha kaya. So, jangan miskin nak meminta dengan Tuhan apa yang you nak. Okay? So, last kali, okay, kawan baik kita adalah siapa? Kawan baik kita adalah malas dan bertangguh. Betul tak? Itu pun kawan baik saya. Malas dan bertangguh. Itu memang kawan baik saya. Tapi saya sudah janji dengan diri ya, saya nak putus hubungan. Okey, dengan ini dua kawan baik. Malas dan juga petangguh. So, kawan-kawan sama, kita, saya nak ucapkan tahniah kepada geng-geng yang sudah capai maklumat. So, yang belum lagi kan, jangan putus asa. Kita masih ada masa lagi. So, sama-sama kita finish strong bukan finish tong-tong tau. Finish strong untuk tahun ini. So kita akan bermula tahun 2022 dengan sangat-sangat awesome. Okay. So itu saja sharing daripada Belle. Okay. Thank you Sean. Thank you semua. Bye-bye. Okay, thank you. Okay, thank you lah hari ni bagi ni yang tak dapat nak sharing kan. Saya minta maaf lah sebab sudah terlebih masa. Okay, kalau boleh kan saya memang ingin nak bagi semua orang sharing sebab saya rasa orang yang raise hand untuk nak sharing kan memang orang yang nak percaya, memang orang kan nak dapat yang benda yang outstanding, yang luar biasa. Jadi korang kan memang join, siapa yang join Teppanyaki memang korang memang awesome lah, memang awesome. Saya memang sangat respect dengan semua rakan-rakan sebab tanpa anda, okay, kita tak boleh strong together. Dalam forever kan senang je sebab dalam kita POI kan kita stay together, kita strong forever. Kita mesti nak finish strong. Jadi memang thank you semua datang support. Jadi saya memang thank you lah Sifu Dato' yang bagi saya peluang untuk nak jadi host untuk bagi ni punya Teppanyaki. So last but not least, okay, kita ending dengan kita punya slogan. Okay, ready? Okay, let's go. Yes, no limit. Go, go, go. Yeah. Kita menang dan juara. Kita laju kuala. Kita laju kuala. No limit, go, go, go. Yes, no limit, go, go, go. Yes, no limit, go, go, go.